Assalamualaikum semua. Hari ni saya nak kongsikanlah cara buat cempedak goreng. Okey, jom kita tengok cara-caranya. Sebelum kita masukkan tepung gandum. Okey, lepas tu dia nak masukkan apa tu? Serbuk. Ha, sedikit serbuk kunyit. Lepas tu masukkan sedikit garam. Okey, lepas tu dia nak masukkan satu biji telur. Lepas tu nak masukkan satu sudu makan cuka. Okey, lepas tu kita masukkan air. Masukkan sedikit demi sedikit lah deh. Kacar. Kacar kes bati. Memang sangat mudah lah adunan tepung cempedak ni sebab kita guna tepung gandum saja, tak ada tambah tepung lain. Ya, bubuh itu kita duk buat tu gandum saja ya. Memang dia kata sangat minat jugaklah masak daripada darjah 3 tu, kata pandai dah lah sibuk sikit masak tu. Goreng-goreng ikan tu boleh lah, goreng nasi. Memang minat juga masak. Hasil adunan tepung goreng cempedak kita ni ada. Dia buat tu sedikit cair lah. Sedikit cair dah. Tidak terlalu pekat sangat. Kita nak belah cempedak ni. Tengok pandai ke duk belah. Memang getoh lah sikit. Awisi molek kodok ha. Comel si ha. Walaupun tak berapa besar mana. Ambil buah cempedak tu letak dalam adunan tepung tu lah. Banyak juga nampak tu. Nak gaul kes bati. Buah cempedak dengan tepung dia ni lah. Nampak salut molek. Siap kita gaul kes bati gini, bolehlah kita nak goreng. Setelah minyak kita sudah panas, bolehlah kita mula goreng. Kalau nak goreng cempedak ni, kena minyak banyak lah. Baru kata dia tak makan minyak. Gitu. Biasa saya goreng cempedak guna tepung beras. Tapi anak saya ni dia nak guna tepung gandum. Lepas tu rasa dia pula memang sangat sedap bila guna tepung gandum. Lepas tu saya nak kongsi care tu. Resepi ni. Memang sangat sedap dah. Kita balik-balik ke lah dia. Saya kata masuk sekata. Kalau sudah garing, bolehlah kita angkat. Terus ke minyak di, minyak tu. Itu hasil dia. Okay, jomlah kita rasa deh cempedak goreng ni. Versi dia kata anak saya lah buat. Sedap. Oh, nampak crunchy dia makan. Tu. Panas-panas lagi tu. Belakang tu kata tasik deh. Makan pula tepi tasik sambil kata angin sepoi-sepoi bahasa. Gitulah. Hidup peka pun deh. Baiklah, kepada yang dah menonton video saya ni, jangan lupa subscribe, like, komen dan share video saya. Okey, terima kasih semua.